Hello guys, saya nak ajar korang macam mana untuk install dan download TorBrowser di Windows korang. Mula korang kena tulis TorBrowser. Okay, dah enter. Sekarang ni korang pilih ke bawah sikit dan ada 3 korang boleh download: Microsoft, Apple dengan Linux. Untuk siapa yang pakai Linux lah, aku pakai Windows. So kita sekarang ni nak download. Yang aku akan pilih sekali yang 64 bit sebab aku punya laptop support 64 bit, bukan 30 bit. Okay, aku boleh check korang punya PC korang berapa bit yang support. Okay, pilih okay, install. Okay, yes, sebab aku dah install TorBrowser sebelum ni. Tu aku install yang baru ini, yang version baru. Okay, kita tunggu proses nak installing dia. Okay, TorBrowser ni kita macam boleh buka satu web yang dalam dari website lah. Okay, finish. Kita pilih finish and then done. Dia dah siap install TorBrowser. So kita nak try buka dia. Okay, tunggu loading network dia. Okay, TorBrowser ni best sebab kita boleh layari website yang susah nak masuk pakai yang aneh-aneh website. So kita nak download. Okay, kita sudah pun download tadi. Kita nak install. Dapat kita masuk ke TorBrowser. Okay, sini ada TorBrowser has been update sebab aku download yang version baru. Okay, sudah kan kita download version baru ni. Okay, jangan lupa untuk subscribe, like and share channel aku. Link di bawah jika korang nak subscribe, ada di bawah. Bye guys.